Isu panas bola sepak Malaysia kembali menggegarkan peminat apabila dakwaan mengenai tujuh pemain warisan yang kononnya menipu dokumen kewarganegaraan dibawa sehingga ke Mahkamah Timbang Tara Sukan, CAS. Dalam kekecohan ini, nama Tunku Ismail Sultan Ibrahim muncul sebagai figura utama yang dikatakan berperanan besar menyelamatkan masa depan harimau Malaya daripada hukuman lebih berat. Namun pada masa sama, Tersebar khabar angin bahawa skuad kebangsaan Malaysia bakal diban sehingga tahun 2031, satu dakwaan yang menimbulkan keresahan, kemarahan dan tanda tanya besar dalam kalangan penyokong. Segalanya bermula apabila beberapa laporan tidak rasmi mendakwa terdapat ketidakpatuhan dalam proses pendaftaran pemain warisan yang menyarung jersi Malaysia. Isu ini dikatakan berpunca daripada aduan beberapa pihak luar yang mempertikaikan status kelayakan tujuh pemain warisan tersebut. Walaupun tiada kenyataan rasmi daripada FIFA atau AFC pada peringkat awal, spekulasi terus merebak di media sosial sehingga mencetuskan panik dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Dalam situasi genting ini, Tunku Ismail, selaku Presiden FAM dan juga individu yang sinonim dengan reformasi bola sepak Malaysia, dikatakan segera mengambil langkah drastik. Baginda dipercayai mengarahkan pasukan perundangan FAM untuk menyediakan pembelaan menyeluruh di peringkat antarabangsa, termasuk membawa isu ini ke CAS bagi mendapatkan keputusan yang adil dan telus. Tindakan pantas ini dilihat sebagai usaha menyelamatkan bukan sahaja tujuh pemain warisan terbabit, malah maruah bola sepak negara secara keseluruhan. Naratif bahawa tujuh pemain warisan ini menipu sering dimainkan oleh pihak tertentu tanpa bukti kukuh. Hakikatnya, proses mendapatkan status pemain warisan melibatkan dokumentasi yang panjang, penelitian undang-undang dan kelulusan pihak berkuasa berkaitan. Kebanyakan pemain warisan ini memiliki pertalian darah yang sah dengan Malaysia, sama ada melalui ibu atau bapa, dan proses mereka melalui saluran yang dibenarkan oleh peraturan FIFA. Namun, persepsi negatif tetap wujud, terutamanya apabila kejayaan Harimau Malaya mula mengancam kedudukan pasukan lain di rantau Asia Tenggara. Tunku Ismail berulang kali menegaskan bahawa Malaysia tidak pernah berniat untuk melanggar peraturan antarabangsa. Dalam beberapa kenyataan terdahulu, Baginda menekankan bahawa setiap pemain yang dipanggil ke skuad kebangsaan telah melalui tapisan ketat dan mendapat kelulusan rasmi. Justeru, dakwaan bahawa Malaysia bakal diban sehingga 2031 dianggap sebagai cubaan menakut-nakutkan peminat dan menjatuhkan reputasi bola sepak negara. Walaupun begitu, tidak dapat dinafikan bahawa risiko hukuman sentiasa wujud sekiranya FIFA mendapati terdapat pelanggaran serius. Inilah sebab utama mengapa kes ini dibawa ke CAS, sebuah badan bebas yang sering menjadi rujukan terakhir dalam pertikaian sukan antarabangsa. Langkah ini menunjukkan kesungguhan FAM di bawah kepimpinan Tunku Ismail untuk berdepan isu ini secara profesional dan berlandaskan undang-undang, bukannya bersembunyi atau menafikan realiti. Khabar angin mengenai Harimau Malaya diban sehingga 2031 sebenarnya lebih bersifat spekulasi liar. Setakat ini, tiada sebarang pengumuman rasmi daripada FIFA atau AFC mengenai hukuman sedemikian. Malah, sumber dalaman menyatakan bahawa jika benar terdapat sebarang kesalahan, hukuman yang bakal dikenakan adalah jauh lebih ringan berbanding apa yang digembar-gemburkan. Ini termasuk kemungkinan denda atau amaran keras, bukannya penggantungan jangka panjang daripada kejohanan antarabangsa. Peminat bola sepak Malaysia juga mula bersuara mempertahankan pasukan kebangsaan. Ramai yang melihat kejayaan Harimau Malaya sejak kebelakangan ini sebagai hasil perancangan jangka panjang, pembangunan akar umbi dan kemasukan pemain warisan yang berkualiti. Justeru, mereka menganggap isu ini sebagai cubaan untuk mengganggu momentum positif yang sedang dibina oleh pasukan negara. Dalam masa yang sama, Peranan Tunku Ismail semakin mendapat perhatian. Baginda bukan sahaja dilihat sebagai pentadbir tetapi juga pelindung kepada pemain dan sistem bola sepak Malaysia. Ketegasan baginda dalam menentang sebarang bentuk ketidakadilan di peringkat antarabangsa memberikan keyakinan kepada peminat bahawa Malaysia tidak keseorangan dalam menghadapi cabaran ini. Sekiranya keputusan CAS memihak kepada Malaysia, ia bukan sahaja membersihkan nama tujuh pemain warisan tersebut, malah menjadi preseden penting untuk negara lain yang turut menggunakan pemain warisan. Ia akan membuktikan bahawa selagi proses dilakukan mengikut peraturan, tiada sebab untuk mana-mana negara dihukum hanya kerana kejayaan mereka menimbulkan rasa tidak senang pihak lain. Sebaliknya, jika terdapat kelemahan dalam dokumentasi atau prosedur, FAM dijangka melakukan penambahbaikan segera bagi memastikan isu sama tidak berulang. Tunku Ismail sendiri pernah menyatakan bahawa bola sepak Malaysia perlu belajar daripada setiap krisis dan bangkit lebih kuat. Pendekatan ini selari dengan visi baginda untuk menjadikan Malaysia sebagai kuasa bola sepak yang dihormati di Asia. Kesimpulannya, isu tujuh pemain warisan dan dakwaan Harimau Malaya diban sehingga 2031 masih jauh daripada noktah sebenar. Apa yang pasti, tindakan pantas dan tegas Tunku Ismail membawa kes ini ke CAS menunjukkan komitmen tinggi dalam mempertahankan kebenaran dan integriti bola sepak negara. Selagi tiada keputusan rasmi, peminat dinasihatkan agar tidak mudah terpengaruh dengan khabar angin dan terus memberikan sokongan padu kepada Harimau Malaya. Dalam dunia bola sepak yang penuh politik dan persaingan, hanya ketelusan, kesabaran dan kepimpinan berani mampu memastikan Malaysia terus mara ke hadapan.